Halo. Apa rel kot? Aku tahu. Shot, man. Dan bola. Uli ni bayar lah. Wah. Eh. Ya eh. Ada lagi syukur.
ta. Oh, dah ke dah. Dia je dah. Dia je dah. Eh, takbo, tak pulang. Oi, sipak. Tak, sipak. Jangan lupa harus lang. Bakso.
Thank you.
lo lắng à? Gamit oras! Ano niya, titira niya.